Tuan-tuan, jangan tunggu harta banyak baru nak sedekah. Sebab tu Allah Ta'ala, sebab tu Nabi pesan, fisarra wa darra. Dalam Quran pun ada sebut. Dalam keadaan susah ke, dalam keadaan senang ke, tangannya tetap ringan untuk membantu orang lain dalam bab sedekah ni. Di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, yang antara lain nikmat yang besar yang Allah anugerahkan kepada kita, iaitu nikmat berada dalam keadaan iman dan Islam. Kita bangkit pagi ini, tuan-tuan, berada dalam keadaan sebagai seorang Islam. Sebab itu kita tahu kewajiban dan keperluan serta tanggungjawab dan apa yang perlu dibuat sebagai seorang Islam. Alhamdulillah, kita dapat memulakan pagi ini dengan melangkah kaki ke rumah-rumah Allah sebelum kita melangkah kaki ke tempat-tempat yang lain. Alhamdulillah, kita mulakan dengan menyebut nama Allah, dengan memuji nama Allah dan menyembah Allah, bukan menyembah yang lain-lain, sama ada harta benda atau apa saja makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah antara nikmat-nikmat yang besar yang harus dan wajib serta perlu sangat kita syukuri. Apalagi diberikan nikmat-nikmat yang lain, kesenangan hidup, ya, nikmat kesihatan, walaupun ada sedikit gangguan kesihatan itu, ya, anggaplah itu sebagai kafarah daripada Allah, anggaplah itu sebagai ujian daripada Allah. Nak tengok kita ni menjadi seorang hamba yang syukur kepada Allah atau hamba yang kufur kepada Allah. Contohnya, tuan-tuan, kalau dah demam masih juga tidak ingat Allah, masih lagi mengingati dunianya, masih lagi mengingati kesenangan, kemewahan hidupnya tanpa menyebut nama Allah, itu adalah satu kerugian. Bimbang-bimbang sakit demam yang Allah Ta'ala bagi itu, tuan-tuan, terus diperintahkan malaikatul maut cabut nyawanya. Rugilah dia. Baik itu, tuan-tuan, fisarra wad darra, dalam keadaan kita senang ataupun dalam kita keadaan susah payah, jangan lupa menyebut nama Allah. Saya minta maaf, ada sedikit gangguannya, exhaust ni kadang-kadang sumbat. Tak apalah, jadikanlah itu sebagai satu cabaran untuk kita meneruskan tanggungjawab kita kepada Allah Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, hari ini alhamdulillah kita masuk pada 21 Rabiul Awal. Masih lagi dalam apa orang kata mood Maulidur Rasul, ya, masih lagi mengambil ruh daripada peristiwa kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya nak kongsi sedikit saja dengan tuan-tuan. Kenapa Nabi diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, ya, kepada manusia? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sadaqah Rasulullah. Aku ni diutuskan, kata Nabi, adalah untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak.
Makna kata tuan-tuan, antara fokus utama Nabi, ya, antara matlamat utama Nabi nak membawa seluruh manusia menjadi manusia yang berakhlak. Sebab akhlak ini adalah cerminan daripada pribadi seseorang yang seterusnya akan hasil daripada cerminan tadi ni tuan-tuan, hasil daripada perlakuan tadi ni tuan-tuan, dia ini akan memberikan impak, kesan kepada kehidupan manusia selepas matinya di akhirat nanti, insya-Allah. Sebab itu Nabi ajarkan kepada kita, Nabi berikan contoh yang terbaik kepada kita untuk diikuti. Kalau ditanya bagaimana akhlak Nabi, sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana akhlak Nabi? Maka jawab Aisyah, kana khuluquhu al-Quran. Adalah akhlak Nabi itu Al-Quran. Kita pun fikir, akhlak Nabi Al-Quran. Makna kata tuan-tuan, apa yang Nabi buat, apa yang Nabi lakukan, apa yang Nabi tunjukkan kepada kita berpandu kepada Al-Quran. Di mana sahaja posisi Nabi SAW, Nabi tidak akan meninggalkan Al-Quran. Apa yang Nabi buat diajarkan dalam Al-Quran. Kita tengok posisi Nabi SAW tuan-tuan. Nabi sebagai seorang suami, Nabi sebagai seorang ayah, Nabi sebagai seorang datuk, ni dalam posisi keluarga. Nabi sebagai seorang jiran dalam masyarakat. Nabi sebagai seorang pemimpin, Nabi sebagai seorang imam, Nabi sebagai seorang panglima perang. Di mana saja posisi Nabi, panduannya, pegangannya, ikutannya ialah Al-Quran. Maka menjadi kewajiban kepada kita ini sebenarnya yang mengaku sebagai umat Nabi, yang mengaku sebagai orang yang cintakan Nabi, yang mengaku sebagai orang yang rindukan Nabi, biarpun kita tidak pernah berjumpa dengan Nabi SAW, tapi kita merasa kita cukup dekat dengan Nabi, kita rasa kita cukup kenal dengan Nabi, kita rasa kita cukup cinta dengan Nabi. Wajiblah bagi kita ini tuan-tuan, sama seperti Nabi, berpegang kepada Al-Quran. Dekat mana? Dalam sosial kita, dalam ekonomi kita, dalam politik kita. Ini 3 perkara yang Nabi tidak tinggalkan. Maka kita kena ikut. Nak tahu mana yang Nabi buat, mana yang Nabi tak buat, kita kena belajarlah. Kenapa kita datang berjemaah solatnya? Sebab itu adalah sebahagian daripada ajaran Nabi. Alhamdulillah, dapatlah kita sikit. Kan? Kenapa kita bangkit awal sebelum subuh dan mencari ruang-ruang sebelum subuh tadi itu? Ya, insya-Allah dengan melakukan sebahagian daripada nawafil, qiyamul lail,
barangkali tuan-tuan bertahajud, barangkali tuan-tuan mengambil masa sedikit untuk tilawatul Quran. Kenapa buat demikian? Sebab Nabi buat. Kenapa tuan-tuan berpuasa pada hari Isnin, hari Khamis, hari-hari putih? Sebab itu antara amalan Nabi. Kenapa tuan-tuan baca doa sebelum makan? Kerana itu adalah sebahagian daripada amalan Nabi. Maka teruskanlah. Ya, teruskan. Begitu juga dengan bidang-bidang ataupun ruang-ruang yang lain. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, meneruskan perbicaraan kita daripada kitab Ilal ladzina asrafu ala anfusihim, pesanan untuk orang-orang yang berdosa. Kita masih lagi membicarakan tajuk mencari hidayah, mencari petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini fokusnya ialah kepada soal keberkatan. Apa yang saya sebutkan tadi berkaitan dengan meneladani Nabi SAW, tidak lain dan tidak bukan kita nak hidup kita dalam dunia ini yang singkat ini ada keberkatannya. Keberkatan umur, keberkatan harta benda, keberkatan ahli keluarga, keberkatan rakan taulan, jiran tetangga dan seluruh kehidupan kita. Kita nak ada keberkatannya. Keberkatan adalah asas penting kehidupan. Perumpamaannya adalah seperti jika sebiji benih yang diletakkan di satu tempat, maka benih ini akan tumbuh dan berkembang dengan izin Allah. Maka kerana itu, kata penulis ini, jika telah dicabut keberkatan, maka dia tidak akan memberikan manfaat, bahkan tidak akan berkembang. Kekuatannya tidak akan berguna, semakin lemah, dan fungsinya juga semakin jauh. Maknanya tuan-tuan, secara umumnya kita katakan keberkatan itu adalah suatu yang boleh memberikan impak, kesan, sama ada kepada kita sendiri bahkan kepada orang lain. Ada kesan kepada orang lain, tempias-tempiasnya lah, macam tu. Kurniaan Allah ada yang bersifat mata benda dan juga yang bukan bersifat mata benda. Ni yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Ya, materi ni yang bersifat benda lah. Tuan-tuan memiliki harta, ada tanah, ada rumah, ada kenderaan. Yang kita nampak tu, ada simpanan, ada bond, ada saham. Yang sekarang ni ada kripto lagi. Tak tahu lagi lah apa lepas ni. Ya? Yang dimiliki itu kurniaan Allah Ta'ala tu kepada manusia. Dan yang juga bersifat bukan materi, perasaan. Ya? Menyayangi ahli keluarga, itu adalah kurniaan Allah Ta'ala. Sebab ada manusia yang tak sayang dengan ahli keluarga. Kan kisah yang baru-baru ni bagaimana penderaan berlaku kepada bayi, kepada kanak-kanak. Menunjukkan dia tidak sayang. Allah Ta'ala bagi dia anak. Tapi apa berlaku kepada dia? Penderaan terhadap anak-anak. Dan saya juga baru menerima kes jual anak dia. Allah Ta'ala bagi kepada dia, tapi kerana kehadiran si anak ini tidak diinginkan, tidak diharapkan, bahkan dianggap sebagai beban bagi ke orang lain. Ambil lah. Senang cerita je macam tu kan.
Dia lupa bahawanya itu adalah tanggungjawab. Kemana anak ini pergi, darah dia itu mengalir pada si anak. Nasabnya ada. Tapi kerana dia insan yang tidak dikehendaki, sedangkan dia itu adalah pemberian anugerah daripada Allah. Yang tetapkan siapa? Of course sudah tentu Allah yang tetapkan. Tapi kerana dia itu tidak diingini dan tidak dikehendaki, tolak. Ini ya, antaranya tuan-tuan. Kurnia yang terbesar daripada Allah Ta'ala ialah iman dan hidayah. Alhamdulillah. Ya, masih lagi diberikan peluang oleh Allah Ta'ala beriman kepada Allah. Dalam bab iman ini tuan-tuan perlu diingat. Kita ada 6 rukun iman. Sifir atau matematik yang kita belajar 6, kalau tolak 1 ada lagi balance 5. Tapi dalam bab iman ini tuan-tuan, 6 tolak 1, 0 terus. Kosong. Bermakna kalau kita menolak salah satu daripada rukun iman, habis iman kita. Tak percaya dengan hari kiamat, habis. Walaupun dia kata dia solat, walaupun dia kata dia buat-buat yang lain, percaya dengan malaikat dan sebagainya. Sebab kepercayaan 6 perkara itu saling berkait antara satu sama lain, tidak terpisah. Sebab itu kalau satu rukun iman tidak diimani, tidak diyakini, maka imannya lupus terus. Dan hidayah ataupun petunjuk daripada Allah, bimbingan daripada Allah, itu merupakan kurniaan yang besar. Dan kita mendapat melalui tarbiyah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada ayahanda-ayahanda kita dahulu, kepada bonda-bonda kita dahulu, kepada datuk-datuk kita, nenek-nenek kita, yang menekankan perlunya seorang Islam itu berada dalam keadaan Islam. Itu sebab kecil-kecil dulu kita dihambat, kalau maghrib balik buat apa? Ngaji, sembahyang. Itu sebab kita diajarkan dan disekolahkan di sekolah-sekolah yang mengajarkan tentang agama Islam. Itu nak menjaga hidayah, petunjuk daripada kita. Sebab itu tidak ada ertinya kita sebagai seorang Islam, tapi kita tak tahu apa yang ada dalam Islam. Jauh lagi bila mana kita tidak amalkan apa yang Islam ajar. Hidayah itu perlu dicari tuan-tuan, bukan ditunggu. Buat apa situ? Tunggu hidayah. Tunggu orang nama hidayah? Yes, boleh. Tunggu je. Tapi hidayah itu kita kena cari. Allah Ta'ala bagi kita akal tuan-tuan. Kan? Akal yang sehat, tubuh badan yang sehat, geraklah. Maka wajib kita gerakkan tubuh badan kita untuk mencari hidayah. Kita tidak boleh bergantung dengan apa yang sedia ada. Aku dah jadi orang Islam, itu sedia ada lah. Lahir dalam keluarga Islam, kemudian bagi nama Islam, Islam lah aku. No. Itu Islam keturunan. Ya, itu Islam keturunan. Sedangkan Islam kita perlu dipertingkatkan kualitinya dari masa ke semasa. Setelah adanya iman dan hidayah, barulah menyusuli harta benda yang ada pada kita. Allah Ta'ala kurniakan kepada kita keluarga. Ya. Allah kurniakan kepada kita tempat tinggal. Dan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita segala macam peralatan
untuk kegunaan kita semasa dalam dunia ini, tetapi perlulah diurus sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah. Yang semua ini akan mencakupi seluruh aspek kehidupan. Makna kata tuan-tuan, keluarga yang kita ada perlulah diurus untuk membawa kita kepada redha Allah. Apa yang kita ada, rumah kita, contohnya kenderaan kita, perlu diurus, dichannelkan kepada redha Allah. Kalau semua itu tidak membawa kita kepada jalan Allah, maka di situ akan dikatakan sebagai tanda-tanda keberkatan yang berkurangan. Sebab dia tak bawa kita kepada redha Allah. Yang ditakuti menyebabkan kita lalai dan leka daripada menunaikan kewajiban dan tanggungjawab kita kepada Allah. Maka jika Allah SWT tidak memberikan keberkatan kepada harta benda atau apa saja yang kita miliki, dia tidak akan mendatangkan manfaat. Jika keberkatan dicabut daripada seorang, maka dia itu akan terusir daripada rahmah Allah Subhanahu wa taala. Ini penulis ni sebut. Ya, makna kata tuan-tuan, apa yang kita ada ni kalau tak bawa kita kepada Allah, itu tanda-tanda keberkatannya. Dan kalau kita sendiri tidak mendapat barakah daripada Allah, maka kita akan terusir daripada pintu rahmah Allah. Tak terhenti pun hati kita nak bersedekah walaupun harta banyak. Dalam bab sedekah ni tuan-tuan, jangan tunggu harta banyak baru nak sedekah. Sebab tu Allah Ta'ala, sebab tu Nabi pesan fisarra wa darra. Dalam Quran pun ada sebut. Dalam keadaan susah ke, dalam keadaan senang ke, tangannya tetap ringan untuk membantu orang lain dalam bab sedekah ni. Kalau dalam keadaan senang tengah banyak, bagilah lebih. Maksudnya macam itulah. Dalam keadaan kita pun memerlukan, bagilah juga. Tapi sedikit barangkali. Artinya tetap menyumbang. Itu yang dikatakan barulah ada keberkatan daripada apa yang kita miliki. Yang bimbang kita ini terusir daripada pintu rahmah Allah, itu yang kita bimbang. Hati kita, jiwa kita ni, kan? Sehat tubuh badan, tapi tak larat nak bangkit, nak gerak kaki ke rumah-rumah Allah. Sehat. Kalau basikal tu boleh berpuluh-puluh kilometer. Kalau hiking tu boleh sampai ke ya bangunan ke bukit ke gunung ke, boleh lanjut. Tangga masjid 2 ke 3 je betul. Tak larat tak banget. Cuba fikirkan tuan-tuan. Pergi travel ke sana kemari boleh. Seluruh dunia pusing, tak nampak Makkah dan Madinah. Sekurang-kurangnya saat belum sampai seru. Istilahnya kan. Alah, belum sampai seru Ustaz. Padahal merata-rata dah pergi dah. Rugi tuan-tuan. Kan? Anak-anak yang dilahirkan, anak-anak yang dibela, anak-anak yang diberikan makanan, sedikit pun tidak mendoakan si ibu dan bapa. Itu tanda anaknya tidak berkat. Kan? Sebab itu Nabi sebut dalam satu hadis, apabila mati seorang anak Adam,
putus amalannya kecuali 3. Antaranya tuan-tuan, waladun soleh yad'ulah, anak yang soleh yang akan mendoakan ibu bapanya. Kalau ramai-ramai anaknya, satu orang pun tak doakan ibu dan bapaknya, agak-agak macam mana tuan-tuan? Ya, agak-agak macam mana rasa kita sebagai mak bapak? Nak salahkan orang lain? No way. Salahkan kita. Kerana kita tidak mendidik dia menjadi seorang anak yang soleh. Dalam banyak-banyak harta yang kita miliki, kita ada macam-macam kita ada. Tapi sedikit pun tidak masuk dalam kategori infak, sedikit pun tidak masuk dalam kategori wakaf, sedikit pun tak masuk dalam kategori zakat. Kecuali zakat fitrah. Barangkali itu pun sebab orang semua bayar, nak tunjuk resit dia pun bayarlah. Masuk dalam TikTok, masuk dalam Facebook, masuk dalam segala macam medsos, aku dah bayar zakat fitrah. Tu yang berlonggok-longgok lagi kat belakang rumah dalam peti besi dia dah tu, dalam bank dan sebagainya, tidak dizakatkan. Itu pun antara tanda-tanda hartanya tidak berkat. Dan lagi malang orang-orang seperti ini tuan-tuan, matinya dalam keadaan su'ul khotimah, mati dalam keadaan yang buruk. Kan kita nak mati kita dalam keadaan husnul khotimah. Selalu kita minta dalam doa, Allahumma khtim lana bi husnil khotimah wa la takhtim alaina bi su'il khotimah. Ya Allah, matikanlah kami ya Allah dalam keadaan husnul khotimah, pengakhiran yang baik. Jangan matikan kami ya Allah dalam keadaan su'ul khotimah, pengakhiran yang buruk. Doalah tuan-tuan, mintalah tuan-tuan yang demikian, yang baik. Dan doa ini perlu diiringi dengan kelaziman melakukan amalan-amalan yang baik. Insya Allah akan dapat. Kerana itu seorang hamba hendaklah memohon keberkatan kepada Allah. Jangan minta sesuatu yang banyak, tetapi mintalah yang barakah. Sebab yang banyak itu belum tentu memberikan guna dan manfaat. Ini pesanan daripada penulis ni. Maknanya kalau Allah Ta'ala anugerahkan kita sedikit, alhamdulillah. Ada juga anugerah, walaupun sedikit. Ya, tak banyak, tak kaya, tak glamour, tak ada kuasa, tak ada apa lagi? Tak ada brand. Kan? Tak ada follower, tak apa. Ini sekarang tengah musim-musim kalau TikTok ni biar followernya ramai. Bagus. Ya, followernya ramai. Dengan syarat memberi manfaat kepada follower. Ya, dengan syarat memberi manfaat. Kalau sekadar nak follower ramai, nak glam, kita bimbang dalam saat-saat berada dalam situasi glamour tadi tu, kita lupa kepada Allah. Ini yang berlaku, ya. Manakala orang-orang yang derhaka kepada Allah, orang-orang yang zalim kepada Allah, orang-orang yang memusuhi Allah, yang menjadi pengkhianat kepada orang-orang yang berjuang pada jalan Allah, sepanjang dalam sejarah adalah orang-orang yang hidupnya dalam keadaan yang mewah, harta bendanya banyak, kuasanya besar, tetapi tidak memberikan apa-apa manfaat. Tuan-tuan cari contoh Qarun. Qarun ni tuan-tuan,
Apa yang dia tak ada? Kuasa dia ada, harta dia ada. Tapi bagaimana pengakhiran hidup Qarun? Setelah dimatikan dalam Laut Merah, jasadnya tu ditimbulkan, lalu dikutip oleh manusia lain dan disimpan, sehinggalah pada hari ini sebagai satu iktibar dan pengajaran kepada kita sebenarnya, tuan-tuan, supaya jangan mencontohi dan mengikuti jalan-jalan Qarun dan Fir'aun. Bukan sekadar pameran semata-mata, ya, Fir'aun tu dalam Quran disebutkan. Dikekalkan dia itu sebagai memberi pengajaran kepada kita. Terutama sekali Fir'aun lah. Qarun ni best friend dia. Tengok bagaimana gagahnya dia. Kalau tuan-tuan pergi ke Mesir, pergi ke Giza tu, tuan-tuan, bukan satu piramid. Banyak sebenarnya piramid di sana tu. Tapi yang kita tengok selalu satu je kan. Bagaimana bukit itu ditarah, dibentuk. Dengan berbagai arca. Patung orang, patung binatang, ya. Semua itu sebagai iktibar kepada kita. Oh, beginilah natijah dari manusia yang angkuh, manusia yang ingkar kepada Allah. Apa jadi? Itu yang kita nak kena belajar. Meskipun berada dalam keadaan yang mewah, tetapi Allah Ta'ala telah mencabut keberkatan daripada harta mereka. Sehingga mereka tidak dapat memanfaatkannya untuk kepentingan hidup dalam dunia, apatah lagi di akhirat. Tidak dapat digunakan untuk menjadi simbol dan tidak mampu digunakan untuk memerangi musuh-musuh Allah. Kerana dia sendiri memusuhi nabi-nabi Allah, pesuruh-pesuruh Allah, dan orang-orang yang cinta kepada Allah Ta'ala. Dan tidak dapat digunakan untuk menegakkan agama Allah, sebab dia sendiri menjadi musuh Allah. Tapi iktibar kepada kita, apa-apa yang kita miliki ni, tuan-tuan, kalau kita tidak dapat menggunakan dia itu untuk menegakkan agama Allah dan tidak dapat disumbangkan pada jalan Allah, maka itu tanda-tanda keberkatan seolah-olah sepertinya dicabut daripada apa yang kita miliki. Dalam surah Al-Anfal ayat 36, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfikunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabuna walladzina kafaru ila jahannama yuhsyarun. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang-orang yang kafir selalu membelanjakan harta-harta mereka untuk menghalangi manusia daripada jalan Allah. Ini sifat orang kafir, kata Allah. Menggunakan hartanya pada jalan yang menghalang manusia daripada berada di jalan Allah. Dia keluar modal. Untuk apa? Menjadikan manusia leka daripada mengingati Allah. Termasuklah dekat sini. Tak apa, saya sponsor konsert ni. Saya bina bangunan ini
untuk lepak-lepak aja. Supaya orang tak pergi masjid, supaya orang tidak pergi majlis-majlis ilmu. Korang boleh duduk lah sini, lepak lah sini. Allah Ta'ala sebut orang kafir. Tapi dalam konteks kita fikirkan, kalau kita sanggup mengeluarkan harta benda kita, membelanjakan harta kita, yang mana ia menjadi asbab manusia itu tidak mentaati Allah, maka perbuatan kita itu tidak jauh daripada apa yang dilakukan oleh orang kafir. Fasayunfikunaha, maka mereka tetap membelanjakan harta tadi itu. Kemudian harta itu dibelanjakan itu menyebabkan summa takunu alaihi hasratan. Kemudian harta yang dibelanjakan itu menyebabkan menyesal. Summa yughlabun, kemudian mereka pun dikalahkan. Kan dapat konteks kita hari ini, dapat kecaman, dapat bantahan, dah tahu dah benda tu kalau dia buat orang tak suka, walaupun ada orang lain suka, tapi nak buat juga. Summa yughlabun, akhirnya diarahkan dikalahkan tadi, jangan buat. Itu sifat orang kafir. Dan hujung ayat ini tuan-tuan, walladzina kafaru ila jahannama yusyarun. Dan ingatlah orang-orang kafir ini akhir sekali nanti ila jahannama yusyarun, akan dikumpulkan dalam neraka jahanam. Takkanlah kita yang mengaku dengan hati beriman kepada Allah dan seluruh rukun-rukun iman yang lain nak ikut jejak langkah orang kafir, sudah tentu tak nak. Ya, sudah tentu tak nak, tuan-tuan. Maka dalam ayat ini sama-sama kita mengambil iktibar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebagai kesimpulan daripada apa yang saya kongsikan, ya, sama-sama kita buat muhasabah diri. Tanya dalam diri kita, selama hidup kita ini, berapa tahun yang Allah Ta'ala bagi peluang kita hidup ini, berapa banyak yang telah kita gunakan, yang kita cari, yang kita kumpul, yang kita himpun banyak-banyak ni, semuanya berapa banyak dia membawa kita kepada mengingati Allah. Mudah-mudahan ya, Allah Ta'ala memberikan ruang dan peluang kepada kita untuk menjadi seorang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada kita istiqomah mencari redha Allah. Wallahu alam, segala yang baik dari Allah. Barang kekurangan, kesalahan, kesilapan adalah daripada saya sendiri, saya bermaaf. Wabillahi hidayah wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa na'udzubika min 'ainin la tadma' wa na'udzubika min nafsin la tashba' wa na'udzubika min du'ain la yastajabu lah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wallahu a'lam. Bismillah.